Yalah, apa dia mengaduk ti? Cuma ya, guys. Tu stop ya, guys. Kumak tu nak. Sedan, apa dia mengaduk ti? Sedan. Yeah, waktu eh dia mah, waktu. Adik kalai. Kena kalau kalau lalu kena dia mah. Ya, kena ke lalu. Au, kau di mana? Au. Ya, ini lagi belum, di mana kak? Pekan banyak yang kedai yang ramai kadang. Ibrahim. Hai. Punya lampu merah banyak dang. Hanya je punya lampu merah. Ya guys, di mana? Di mana lampu merah hanya je, guys? Ha. Ha, lampu merah hanya je banyak dang. Pokek bahaya. Ha. Go. Ana, laturan aja. Rana kakak aja Rana. Engkau ikut aku ya aja kakak. Hanya yang penting peleduran. Lampu merah biar aja. Mana mana aku yang balap kena. Balap jalan gop. Atalah awak jalan temang. Balap-balap jalan dah jumpa je. Aduh. Kalau mau balap. Jumpa di mana jalan dah balap-balap. Balap. So baju, baju kamu ni kamu stok je, pakai lampu merah itu. Andro lagi, ada je hal lewat, lewat lewat juga. Eh, jaga jaga. Adik pun nak naik bil ke ni. Anak urung. Ji je cak kerat. Pergi bi. Dung dung. Ha ka Wilda. Wilda ba. Kaga haju. Beraya kaga. Ha Wilda. Ana di Wilda. Hai Wilda. Nah, Radik. Hehehe.
kau perlu juga trainnya kita ya. Iya. Lala. Ikut anak macam ni. Kena, kena. Saya pun main, pun main. Amalia.
Renga. Mas min. Renga min. Como ven, ¿no? Oh la la. Oh la la. Oh la la, Amelia. Oh la la. Au. Au. Cuma iya, ya nak kena. Au. Au. Hantu kama. Oh, hantu kama. Lah hantu. Hantu kama. Au, iya. Iya hantu. Wanima kaya. Wanima kaya. Wanima. Oh! Adi di mai ya, nak adi di mai. Adi mai kaya. Tu. Au again. Ah. Wanima kaya. Melia dehing. Adi dehing Melia. Ya, adi dehing. Yo, yo, let's get up. Yo, gerimam, gerimum. Oh la la. Oh, amba. Yeah. Yam. Oh, chill. Au! Oh! Oh, come on, man, no! Ah, ha, ha! Oh, la, la, nice! Ah, you do! Gribam. Au. Ijo. Ijo. Kayak di mak, di mak. La la. Nai. Sihoti. Nama yang dimak leh. Berima sebi. Kama. Ada kali. Butuh kama. Ada bulu sakura. Ya jinak nak bungang ni kan? Thank you.
Itu dia kerana jadi makan. Selesai. Hah? Baking, baking turtle. Macam mana baking turtle baking? Ano rin eh, kayo no? Pinaw rin yung trend na kayo.